Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menyatakan, telah datang bagi kamu pemberi ingat. Jadi ada dua pendapat pemberi ingat. Pertama ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila datangnya Rasulullah SAW, bermakna usia kita sebenarnya semakin pendek. Semakin pendek kenapa? Kerana munculnya Nabi SAW, diutuskan Rasulullah SAW, bermakna umur dunia adalah pendek. Kita berada di akhir zaman, bermakna bila-bila masa kiamat boleh berlaku. Dan usia kita pun adalah berdasarkan kepada kiamat. Jadi apabila Nabi SAW dilahirkan, bermulalah akhir zaman, kerana Nabi akhir zaman telah lahir. Dan Nabi SAW telah meninggalkan kita 1400 tahun lebih, bermakna kita sememangnya berada pada penghujung usia ini. Dan Ibn Abbas juga menyatakan pendapat yang kedua, waja'akumul nadir, telah datang bagi kamu pemberi ingat bahawa usia kamu ini sebenarnya sudah begitu lanjut. An-nadir di situ ialah maksudnya asyaibu. Asyaibu bukan asyai. Asyaibu bukannya asyaibu. Ya. Jadi biasa orang ngetik ni bila umurnya mencap 40 tahun, tapi dalam ayat dia bukan stay. Ya. Yang dimaksudkan dalam ayat ini ialah rambutnya yang beruban. Jadi bila berubannya rambut itu, dalam nas ini an-nadir ialah uban. Uban dimisai, uban dijemput. Jadi makin banyak uban itu bermakna kita telah diberikan warning oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin yang semua rambutnya sudah beruban, maka warning itu adalah bendera merah. Ya. Yang masih 2-3 line itu mungkin bendera ni masih bendera hijau. Tapi bendera hijau orang tak kenal, orang buang bendera hijau. Tapi bendera hijau tak amaran tahun. Yang separuh rambutnya putih, itu mungkin sudah warna kuning. Ya, jadi yang dah habis hijau putih kata tu, jadi ada bendera merah, dan sudah tidak ada ruang lagi untuk bersuka-suka bersenang-senang. Jadi ayat ini sebenarnya memberi ingat kepada kita, pertama tentang keadilan Allah SWT, di mana manusia bila dimatikan besok, dia bangkit pada mahsyar. Sebagai contoh, dia kata bila Allah Ta'ala tanya kenapa tak semayang, tak ada orang bagi ingat. Kenapa tidak menuntut ilmu, tak ada ustaz yang nak mengajar, sebenarnya adalah sana. Kerana pemberi ingat itu sudah datang. Dan pemberi ingat yang paling dekat ialah uban di kepalanya. Jadi mustahil pada hari ini ada orang yang mendakwa dia tidak diberikan ingatan dan dia tidak ada ilmu. Sedangkan ilmu ini boleh dicapai di mana saja, di hujung jari, di Facebook, di SMS, di email, di blog, dalam internet, di masjid, di surau, di jalan, di mana-mana, dalam kita semua ilmu boleh dicapai dengan mudah. Jadi mustahil pada hari ini apa yang dikategorikan sebagai ma'lumun fid din bid-darurah, benda yang mesti diketahui dalam agama secara daruri. Contohnya tutup aurat adalah mustahil bagi seorang muslim. Dia mendakwa dia tidak tahu tentang sempadan aurat. Adalah mustahil bagi seorang muslim pada hari ini mendakwa dia tak tahu tentang berapa waktu solat. Mustahil. Adalah mustahil pada hari ini seorang muslim dia tak tahu bahawa hukum wuduk itu terdapat di dalam Al-Quran. Mustahil. Kerana ceramah, kuliah, dalam internet, bahkan kita boleh pergi dekat Wikipedia yang dibuat, encyclopedia yang dibuat oleh Barat. Kita klik cari dekat Wikipedia tentang hukum wuduk, akan dikeluarkan dalam seluruh bahasa. Bahasa Arab, bahasa Inggeris, bahasa Sepanyol, bahasa Melayu, semua dikeluarkan. Dan nas-nas Al-Quran sekali ada yang berkaitan dengan hukum wuduk. Jadi kalau ada orang kata hukum wuduk itu tidak terdapat di dalam Al-Quran, itu adalah mustahil. Dia ada beberapa kategori yang tak tahu. Pertama, yang tak tahu ini sama ada orang itu ialah orang yang belum balik lagi, tak tahu, dia tak belajar. Dan yang kedua, yang tak tahu ini adalah orang yang tidak berakal. Kerana tak berakal, dimaafkan. Jadi dua je. Pertama, orang ini adalah orang yang belum cukup umur. Yang kedua, orang yang tak berakal. Maksudnya orang gila. Orang gila dimaafkan kalau tak tahu. Ma'lum fid din.
Kalau mereka tidak tahu, tidak mengapa dan dimaafkan. Ya, jadi justru itu pemberi ingat telah datang kepada kita, maka tidak ada alasan lagi untuk kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala pada masyarakat.